Tengok, kalau saya gerakkan ni, nampak? Dekat sikit, tu nampak apa jadi dekat dia punya bush. Hai, tip satu minit hari ni. Okey, hari ni saya nak kongsi. Kongsi satu masalah ni. Okey, masalah ni dekat Proton Saga. Proton Saga ni, owner datang minta saya check undercarriage dia. Sebab dia kata bawa tu tak best. Elemen cantik, tapi bawa tu macam tak best. Okey, so bila saya test kereta dia ni, memang betul. Elemen dia okey. Tak lari, tak apa. Tapi kita boleh rasa tayar sebelah kanan dia tu macam ada longgar sikit. Okey. So, nak tahu apa saya jumpa? Jom tengok sini. Nampak ini lower arm dia. Dia punya bush lower arm yang kecil ni. Zoom sikit. Ini dah tak mantap dah. Tengok, kalau saya gerakkan ni. Nampak? Dekat sikit. Tu nampak apa jadi dekat dia punya bush. Dah bergerak dah. So, apa jadi? Bila lower arm ni duduk di kereta, dia pegang macam ni. Sini tayar. Sini tayar. Okey, apa jadi? Dia bergerak macam ni. Elemen dia cantik. Tapi tayar dia tu longgar, macam bergerak. So, memang bush kecil dia ni dah problem. Okey, satu. Nombor dua, dia punya ball joint ni. Zoom sikit ball joint dia. Ball joint dia ni dah ada free play dah. Kutuk. Ni. Dah ada free play dah. So, memang tak ada cara lain. Memang kena tukar satu lower arm yang barulah. Kalau nak tukar ni saja pun boleh. Tengok bergantung kepada mana yang lebih berbaloi. Tukar bush lebih berbaloi atau tukar lower arm skuter yang lebih berbaloi. Itu kena tengok dulu. Okay. Kalau kereta anda ada masalah, tak jumpa apa punca masalah, boleh bawa datang ke Fizy Motorsport Sunway Ipoh. Selamat pagi hari ini. Settle.